Malam ini, skuad Harimau Malaya akan melayan kunjungan pasukan Hong Kong bagi perlawanan persahabatan antarabangsa Tier 1. Aksi Malaysia Hong Kong dijadualkan berlangsung di Stadium Sultan Ibrahim Johor dan sepak mula pada jam 10 malam. Untuk perkembangan terkini, kita bersama wartawan Shakira Zulkifli yang berada di sana. Shakira, mungkin boleh kongsikan jangkaan kesebelasan utama pemain dan juga peluang skuad Harimau Malaya dalam perlawanan malam ini. Silakan Shakira. Baik, terima kasih rakan setugas di Sri Pentas. Bagi perlawanan kedua ini, Malaysia yang kehilangan pemain tengah Endrick Dos Santos disebabkan kecederaan ketika membarisi kesebelasan utama pada perlawanan Malaysia Turkmenistan Khamis lalu. Ia tidak menjadi masalah buat Kim Pangguan yang akui pada sidang media pra-perlawanan semalam bahawa ketiadaan Dos Santos dan juga Arif Aiman Hanapi tidak memberi kesan yang besar kepada perancangannya malam ini. Dengan baki 25 pemain sedia ada, saya difahamkan kemungkinan akan berlaku 4 pertukaran dalam kesebelasan utama berbanding aksi sebelum ini. Kemungkinan rombakan berlaku membabitkan dua posisi, iaitu di posisi pertahanan di mana Kapten Pasukan Dion Cools dan Corbin Ong saja yang akan dikekalkan dari aksi menentang Turkmenistan lalu. Kemungkinan besar Syarul Saad dan Quentin Cheng mendapat peluang memulakan aksi berbanding Dominic Tan dan juga Matthew Davis. Kita juga mungkin akan melihat perubahan ketara di bahagian tengah menyaksikan enjin Harimau Malaya akan dijana oleh Paulo Josue yang dikekalkan dan akan bergandingan dengan Nur Azam Aziz yang akan menggantikan tempat Dos Santos, serta Nualin mendapat kepercayaan kali ini. Boleh dikatakan peluang terbuka kepada kedua-dua pasukan dalam memburu kemenangan kerana seperti yang kita ketahui, Hong Kong tampil dengan barisan pemain yang berbeza berbanding pada aksi pertemuan terakhir Malaysia dan Hong Kong dengan kemenangan Malaysia 2-0 pada Jun lalu. Apapun, kita mengharapkan aksi yang bertenaga daripada skuad negara bagi memastikan sasaran awal ditepati, di mana untuk memastikan Malaysia melonjakkan ranking ataupun kedudukan Malaysia di FIFA ranking selepas ini. Dan terus ikuti perkembangan skuad Harimau Malaya. Jangan lupa saksikan perlawanan malam ini siaran langsung di TV9. Saya fikir setakat ini saja perkongsian saya, Shakira Zulkifli. Kita kembali bersama rakan setugas di studio. Setakat ini.